Belum pukul 12 lagi. Alamak. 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 Ini lain macam punya pukul. Bergasak juga pada malam ini. Kita orang dekat sebelah sini. Petang tak main lah. Bulan puasa setakat ni belum. Semua main malam je. Ui lain macam. Semua main malam je. Ui lain macam. Semua main malam je. Ui lain macam. Lain macam. Ah, nampak tu. Dia nampak. Wah, lain macam. Itu killer mana kau orang beli tu? Apa teruk sangat killer tu? Oh. Aduh, selek lah killer ni. Leceh lah. Siap, ha. Siap. Ha. Chas ball, chas ball. Okay. Seru. Lain macam lah.